Lock screen RS16 best kot sampai besok tak habis main. Hari ni aku nak... Lock screen iOS 16 best kot sampai besok tak habis main. Hari ni aku nak review iOS 16. Noti dah turun ke bawah, lepas tu apa yang ada? Ha, wallpaper lock screen dia memang dah bertukar habis lah, tengok tu. Macam-macam ada. Aku suka yang ni. Kita tekan je apa-apa emoji, boom, bertukar jadi wallpaper terus. Bila scroll-scroll dia tukar corak. Ha, tengok. Lepas tu ada lock screen astronomy. Ha, bolehlah ke bulan lepas ni. Lepas tu lock screen ni ikut kita punya time tau. Ha, tengok tu Malaysia. Siap boleh scroll-scroll lagi nak tukar-tukar banyak wallpaper dengan lock screen. Sebab tu aku cakap, main lock screen ni besok pun tak habis. Lepas tu jam punya font pun boleh tukar-tukar. Siap boleh tukar warna lagi. Fuh lama. Lepas tu boleh add widget. Ha, tengok aku add battery health. Lepas tu aku add saham punya. Ha, tengok. Apa lagi nak add? Aku add fitness. Memang padu. Agak-agak nanti berapa banyak lock screen korang nak pakai. Terima kasih.